voy. Rasanya raya nanti ni tak payah beli baju raya lah. Beli jaket raya. Ya. Cari yang ada mesh. Sejuk sikit. Panas gila ni. Tapi kalau nak jimat boleh lah. Drill lah dari lubang. Baru jimat motorsport. Kat mana kita nak makan ya? Tapi cafeteria kan?
Padang golf rock. Ay, tak payah, tak payah. Padang golf. Padang golf mahal loh. Awak pakai Benelli je. Aduh. Lain nak pakai GTR ke? Kan? Padang golf punya cafe, relax eh. Wuih, durian. Banyak. Durian. Clear tak? Clear? Clear. Baiknya, brother. Bontot, ya Allah. Later. Isi full. Hijau. Aduh, bontot sakitnya bontot. Full juga. Ha. Ah, hijau. Okey. 24. Full full lah. Hmm. Kira ada sikit tu, macamnya bocor kan. Ah, ya sudah, no air je lah. Gila, lagi sejam sampai ni. Bongok tu. Kat sini lah harapan terakhir je makan lah. Kedai-kedai motor-motor ada ni, ada ni. Aduh. Haa ni, ni. Tak boleh? Boleh ke? Alah, kan patah balik. Patah balik eh. Aduh, dua kali patah balik. Boleh kan ni, kedai makan nasi campur. Haa. Macam mana dia boleh sila macam ni eh? Botol masuk belakang. Pusing kereta dia. Dia main drift apa? Signal. Bagi tunjukkan signal kau yang tak nampak. Mana mau parking? Macam tak boleh parking tu makcik. Parking dalam ni apa? Ha? Pawan. Dalam tu? Ha. Ok, ok. Pawan masuk dari belakang eh. Ok. Okay, tak menyesal lagi. Lekor ni sedap kan. Macam-macam hal main kau ni. Okay, kamera on. Baru dah kenyang. Medal keli. Mana dia? Depan lagi. Bukan sini. Harap-harap sejuk lah berada saya ni. Wush. Wih. Lagi baik tu. Aduh, bodoh lah lorong van ni, menjip jadi tu. Macam celaka. Macam kecil ni. Masuk pasir, ni semua complete package dekat sana. Habis ni belum lagi ni.
Ui, tak nampak saya blind spot tu sini. Ui, ai. Ini kau tu bos yang masuk sungai tu ni. Ni laju lagi, boleh laju. Dah masuk depan tu nanti. Yang masa dah start panjat tu kan. Aduh, oi, mak kau jalan kat sana. Naik bukit turun ha.